3. Hai, Assalamualaikum. Bersama kami hari ini adalah Carpet Velvet. Okay. So, sebenarnya nak buat macam mana? Angkatlah kot. Nak tunjukkan dia punya keindahan ke, kecantikan ke. Nanti kita tukar. Tu dia. Oh, hidup. Macam tu lah. Yang diangkat. Pergi. Boleh? Selakkan dia punya belakang. Okey. Tu dia. Dia punya grip daripada anti slip. Okey, lagi ada design lain tak? Yang nak nampak. Okey, ke tepi sikit. Okey. Wah, cantik tak? Dah ni. Yang bawah. Ke selak je. Selak saja. Kat bawah tu ada lagi warna. Oops. Yang warna merah. Okey. Lagi satu. Okey. Kita tarik. Lagi sebelah. Ini sikit. Itu dia. Okey, sekian dulu. Terima kasih.